Dalam video kali ini kita akan berkongsi tentang kenapa kita diuji. Dan jika anda sedang diuji serta tercari-cari cara bagaimana nak lalui ujian dengan lapang hati, pastikan anda stay tune dan tonton hingga ke akhir video ini kerana saya akan kongsikan tips yang sangat besar manfaatnya tentang apa yang anda perlu buat saat pertama berdepan dengan ujian. Jika anda dah subscribe ke channel ini, pastinya anda dah tahu dalam video yang lepas saya telah berkongsi tentang ujian membuatkan anda lebih kuat. Jadi dalam video kali ini kita akan kupas kenapa sebenarnya anda diuji. Hai, Assalamualaikum, bersama saya Muslimah Mansur. Dalam channel ini saya berkongsi tentang personal growth, spiritual dan juga healthy lifestyle. Bagaimana membentuk diri menjadi lebih baik setiap hari. Dalam kehidupan kita hari ini, kita mahu semua yang terbaik. Ketika kita memilih kenderaan, kita akan memilih kenderaan yang terbaik, yang paling selamat, paling selesa, paling berkuasa untuk memenuhi segala keperluan seharian kita. Ketika memilih rumah, kita akan pilih rumah yang terbaik, paling besar, paling cantik, view yang cantik, facilities yang terbaik serta akses yang mudah. Begitu juga ketika kita memilih pakaian, makanan, keperluan harian, kelengkapan rumah dan semuanya kita mahu yang terbaik. Namun ketika memilih iman, kenapa kita memilih tahap yang paling rendah? Atau mungkin yang sederhana? Tanpa kita sedar, iman yang utuh lahir di ketika hadirnya ujian dari Allah. Malah ia akan bertambah kukuh seiring dengan banyaknya ujian yang datang. Dan ujian yang datang itu pula setimpal dengan tahap keimanan seseorang. Siapa sebenarnya yang paling kuat diuji? Yang paling berat menjalani ujian tak lain tak bukan adalah para anbiya. Maka ketika kita perbaiki tahap keimanan kita terhadap Allah, jangan pelik andai kata kita didatangi juga dengan ujian yang bermacam-macam. Sebab ujian memang takkan pernah berhenti. Dalam surah Al-Mulk ayat 2 ada disebutkan Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Allazi khalaqal mauta wal hayata, yang menciptakan mati dan hidup. Liyabluwakum, untuk menguji kamu. Ayyukum, siapa di antara kamu ahsanu amala, lebih baik amalannya. Jadi memang daripada awal kejadian kita ni, Allah memang dah programkan kejadian kita ni untuk diuji. Jadi bila ujian akan berhenti? Bila saatnya roh keluar daripada jasad. Waktu tu dah tak ada lagi ujian, hanya yang tinggal adalah hari pembalasan. Jadi bila kita rasa berat dengan ujian yang datang, bagaimana nak buat agar kita dapat terima ujian tersebut dengan berlapang hati? Pertama, Allah uji ikut kadar kemampuan kita yang menanggung. Yang kedua, ujian Allah hadir untuk bersihkan dosa-dosa kita. Yang ketiga, bila Allah dah hapuskan dosa, dia akan tingkatkan pula darjat seseorang hamba di sisi dia. Yang keempat, lihat sekeliling, berapa ramai lagi manusia di sekeliling kita yang sedang diuji. Malah kadang-kadang ujian tu jauh lebih berat daripada apa yang kita tanggung. Hakikatnya memang kita semua diuji. Cuma versi ujian tu sahaja yang berbeza. Nampak dengan tak nampak. Itu sahaja. Jadi Alhamdulillah sahaja ke atas semua baik buruk yang berlaku dalam hidup kita. Sebab di akhirnya semua itu akan datangkan kebaikan. Dan itulah yang selalu kita sebut hikmah. Dan itu dia 4 perkara yang anda boleh buat untuk pujuk hati agar menerima ujian dengan berlapang dada. Jadi apa pula tindakan atau perbuatan, mungkin boleh juga disebut sebagai reaksi yang sewajarnya kita buat sebagai seorang Muslim dan Muslimah saat pertama kali berdepan dengan ujian. Ini ketika detik yang pertama, bukan selepas sehari, bukan selepas seminggu atau mungkin sebulan. Bila saja ujian tu sampai ke pendengaran kita atau mungkin penglihatan kita atau mungkin situasi kita ketika itu, pertama sekali ucapkan Alhamdulillah ala kulli hal. Sebab kita dah tahu tadi, setiap ujian yang datang akan dihapuskan dosa-dosa seseorang hamba. Malah diangkat juga darjat di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun pada zahirnya ketika itu kita dihina pada pandangan manusia. Yang kedua, ucapkan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sesungguhnya kita ini semuanya kepunyaan Allah dan kepada Allah juga kita kembali. Berbalik kepada ayat daripada surah Al-Mulk tadi, Allah lah yang menciptakan hidup dan mati untuk menguji hamba-hambanya. Yang ketiga, berdoalah agar diberi gantian yang lebih baik.
Antara doa yang boleh dibaca, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Mohon agar Allah kurniakan pahala atas ujian yang diberi dan mohon gantian yang lebih baik. Jadi lazimi terus ucapan-ucapan serta doa ini di saat Allah datangkan ujian. Walaupun masa tu kita rasa marah, sedih, kecewa dan sebagainya, ketepikan saja dulu. Memang berat, tapi kita boleh cuba sedikit demi sedikit. Betul tak? Jadi kongsikan dengan saya di bahagian komen, apa ujian yang paling berat pernah anda lalui dalam kehidupan anda? Dan mungkin anda ada cara yang lebih baik untuk menghadapi ujian dengan lebih tenang. Sama-sama kita berkongsi untuk mendapat manfaat. Jadi dalam video ini saya dah kongsikan 4 perkara yang boleh dibuat untuk menghadapi ujian dengan hati yang lapang dan 3 perkara yang perlu dibuat saat pertama ketika didatangi ujian. Dan jangan lupa dalam video akan datang saya akan kongsikan 10 habit setiap hari yang kita rasa remeh dan biasa-biasa saja tetapi memberi impak yang sangat besar untuk kehidupan yang lebih baik. Pastikan anda tekan button notification supaya tidak terlepas video ini. Seperti biasa, saya Muslimah Mansur berkongsi tentang personal growth, spiritual dan juga healthy lifestyle. So pastikan juga anda menonton 2 video ini. Dan saya sangat-sangat hargai anda yang menonton sehingga ke saat ini. Semoga anda dikurniakan kebaikan dan sentiasa dalam rahmat Allah. Wassalamualaikum. Jumpa lagi dalam video akan datang. Bye-bye.